Hi guys, welcome to Dahlia and Family. Hari ni saya nak buat slime daripada adik saya. Ni adik saya ni. Dan kita orang nak buat slime daripada menggunakan hand sanitizer. Jom kita tengok bahan dia. Bahan-bahan yang kita perlu adalah kita tunjuk clear glue. Saya guna yang ini, janji dia non toxic. Kemudian kita ada hand sanitizer. Saya guna yang ini. Korang tak kisah nak guna yang mana-mana pun. Jadi ini. Kemudian slime activator. Saya guna yang ini. Saya guna yang ini. Kemudian kita perlu mangkuk dan pengacau. Jom kita buat. Okey, kita ni tak ya. Okey, kita dah sediakan tempat barang ni. Lepas kita nak kacau, kemudian kita perlu letak clear glue. Mula kita kena letak clear glue. Okey, kita orang dah letak gam. Kemudian kita tak kacau lagi. Kalau saya tak kacau je lah. Kemudian kita tambahkan hand sanitizer. Ketatnya. Nak guna hand sanitizer ni, korang boleh dapat idea ke. Dan kita kacau. We need to swap out the SD card. These days is running for a while. I've been lying to myself all this time. I don't know why I still have Haley's video. I don't even know why I'm telling you all this. Sampai nak tambah pewarna boleh, tapi kita orang buat clear slime. I just know I have to find out. I just don't know how I can or should. No idea. But I thought of something. I'm here. Saya tak dapat makan saya cakap. So to fight my fears with a little crazy, I'll say, yeah, baby. I know. Okey, korang lepas tu kita tambahkan slime activator. Ini spray. You guys okay? Why should we be okay? Well, where's Ben? What's wrong? I'm not sure. What's up? Are you guys serious? Quit your stupid pranks, would you? Jeez, so gross. But those are moms. Dude, that was a good prank. Tapi dia melukis sikit, maksudnya dia dah nak jadi. Dia dah nak jadi. That brings me back to my question. Where is Daddy? Does anyone know if she has her cell on her? Are you guys kidding? Dia masih berair. Yeah. And where's my phone? Wait, I didn't tell you where she went. Dia masih berair. Come on. Hey! Hey! Hey, come out wherever you are. Hey! Hey, something happened to her. You want to be. We can't risk losing that age. Dia masih berair sebab kita tambah slime.
banyak ni. Kakak sikit. Sebab bunyi bising tu, sebab itu jaga kami TV. Kalau sebenarnya buat dekat luar. Sekejap ya. Okay guys, sorry tadi. Sebenarnya selain kami dah siap. Sebenarnya kita orang ni dah siap. Senang je nak buat slime. Mudah dan senang sangat. Mudah. Dan korang ada bahan yang korang nak buat tu. Tapi saya ingin itu besar. Kakak saya selalu kasih saya ni, tapi yang kakak saya kan kacau. Kakak saya ni baik. Baik. Apa yang dalam macam sorry. Sekarang adik-beradik. Okay, inilah slime hasil slime kami. Ni sudu. Ni macam sudu ini. This slime clear slime. Macam masuk lubang tadi. Okay guys, apa-apa jangan lupa like, komen, share, yang paling penting subscribe. See you next video. Bye.